Hai guys, hari ni kita akan unbox Realme C3 yang tengah panas kat market ni. Dulu, kalau kita nak cari handphone yang spek tinggi dengan harga murah, biasanya kita akan terfikir brand Xiaomi. Tapi sekarang dah ada brand baru yang boleh lawan dengan Xiaomi, iaitu Realme. Harga Realme ni memang murah dan spek dia pun agak tinggi. Harga pasaran sekarang ialah 499, so tanpa membuang masa, mari kita tengok apa spek yang ada pada phone ni. Display dia 6.5 inci HD Plus mini drop display. Memory dia 32GB dan 3GB RAM. Kamera belakang dia 12MP main camera, 2MP portrait camera, 2MP macro camera. Kamera selfie dia 5MP. Prosesor dia pakai HELIO G70. Bateri dia 5000 mAh. Dan OS dia pakai Android 10. Okey, tentang prosesor HELIO G70 ni, kalau korang tak tahu apa ni, sebenarnya prosesor ini sangat power. AnTuTu score dia boleh lawan dengan Snapdragon 665. Biasanya, phone yang harga lebih kurang dalam 1000 baru akan pakai prosesor yang tinggi macam ni. You boleh tengok Oppo A9 2020 pakai prosesor Snapdragon 665 dan Vivo S1 Pro pun pakai Snapdragon 665. Kedua-dua phone ni lebih kurang harga 1000 lebih. Tapi Realme C3 ni cuma harga 499 je dah boleh dapat prosesor yang tinggi. Tapi, kalau prosesor dia tinggi, mesti ada yang dia dah kurangkan, betul tak? So, sekarang kita akan unbox dan tengok apa yang you akan dapat masa beli phone ni. User guide dan warranty card, SIM eject, phone, charger 3 pin 10W dan kabel micro USB. Handsfree dan casing tak ada. Kat sebelah kanan ada power button, kat bawah ada speaker, micro USB port, mic dan 3.5mm headphone jack. Kat sebelah kiri ada volume button, SIM card slot dan memory card slot. Dia pakai 2 nano SIM dan 1 memory card. Kat atas kosong je. Kat belakang dia ada 3 kamera, flash, fingerprint sensor dan logo Realme. Cover belakang dia pakai plastik dan design dia macam Doraemon keluarkan barang dari kocek. So, sekarang kita akan tengok apa apps dan function yang ada pada phone ni.
So, overall, phone ni lebih sesuai untuk gamer. Kalau korang jenis suka ambil gambar dan selfie, I suggest korang pilih phone yang lain. Sebab kamera dia ni biasa-biasa je. So, apa pendapat korang tentang phone ni? Adakah phone ni berbaloi atau tidak? Sila komen kat bawah. I nak tahu apa pendapat korang tentang phone ni. Itu saja untuk video hari ni. Kalau suka video ni, tolong like, share, komen dan subscribe Bye bye and see you in the next video.